Mari kita belajar. 同学们，上课喽！你们做好准备了吗？同学们，记得按 subscribe 和小铃铛，然后选择 all。Hai, murid-murid. Hari ini kita akan belajar unit yang baharu, iaitu unit 22, Taat kepada Ibu Bapa. 同学们，今天我们将进入新的单元，单元22, Taat kepada Ibu Bapa. Sila keluarkan buku teks, buka muka surat 136. Tutukan, soi suo, taat kepada ibu bapa. Taat, zun cong, tong yi ci si, ba to. Mari kita lihat gambar ini dan tutukan. Tong shi men, wo men lai kan tu soi suo. Mendengar nasihat. Ting chuan gao. Kita perlu mendengar nasihat ibu bapa untuk buat apa? 同学们，我们听父母的劝告要做什么呢？呀，kita mesti belajar dengan bersungguh-sungguh。我们必须认真学习。所以我们要怎么说呢？Kita hendaklah mendengar nasihat ibu bapa supaya belajar dengan bersungguh-sungguh。我们必须听父母的劝告。以便认真学习，同学们明白吗？Mari kita lihat gambar yang kedua. Meminta izin. Meminta izin 是请求允准。Lihat gambar ini. 我们请求允准做什么呢？Ya, bermain di taman permainan. 去公园游玩。我们要怎么说呢？Kita haruslah meminta izin daripada ibu bapa sebelum pergi bermain di taman permainan。我们在去公园游玩之前，必须请求父母亲的允准。Faham, murid-murid? Mari kita lihat gambar yang ketiga。Menjaga harta benda, 照顾财产。Harta benda 就是财产。同学们，你们这样的年纪呢，并没有什么财产。那么你们财产是什么呢？啊，这个呢是例如父母亲给你们的自行车，就是你的财产。所以我们要怎样说呢？Kita patutlah menjaga harta benda kita dengan baiknya。我们呢要好好的照顾我们的财产，明白吗，同学们？Mari kita lihat gambar yang keempat. Membantu ibu bapa, 协助父母。Kita boleh membantu ibu bapa buat apa? Ya, kita boleh membantu ibu bapa membuat kerja rumah. Contohnya,Mencuci kereta. Kita perlulah membantu ibu bapa membuat kerja rumah, misalnya mencuci kereta. 同学们，明白吗？Mari kita bertutur. 同学们，我们大家来说一说。Kawan-kawan, sebagai anak yang baik,Kita mestilah sentiasa mentaati ibu bapa. Banyak cara yang boleh kita lakukan. Antaranya, termasuklah mendengar nasihat mereka supaya belajar dengan bersungguh-sungguh. Selain itu, kita haruslah meminta izin daripada ibu bapa sebelum pergi bermain di taman permainan. Seterusnya,Kita patutlah menjaga harta benda kita dengan baiknya. Akhir sekali, kita perlulah membantu ibu bapa membuat kerja rumah, misalnya mencuci kereta. 同学们，当我们在说一说的时候呢，我们呢要加上一些 penanda wacana。哪一些是 penanda wacana 呢？
antaranya, selain itu, seterusnya, akhir sekali, 就是 penanda wacana。同学们，明白吗？Sila keluarkan buku aktiviti, buka muka surat 63. Tuliskan tarikh pada hari ini. Murid-murid, sila keluarkan buku latihan. Tulis tarikh, tajuk latihan, tutupkan buku aktiviti, muka surat 63, dan hari. Kemudian, salin soalan 1. Bagaimanakah kita boleh membantu ibu? 同学们，等一下呢，我们讨论之后呢，你们呢就把答案抄写在练习本子。记得抄写的时候要空行。Mari kita lihat gambar di dalam buku aktiviti. Bantu ibu di luar rumah. 在屋外帮忙妈妈。Mengidai, 晾衣 ，mengangkat, 拿 ，melipat, 折叠 ，menyimpan, 收。Selepas melihat gambar ini, mari kita tuturkan. 同学们，看图之后，我们就来说一说 ，bagaimanakah kita boleh membantu ibu? 我们要怎样帮助妈妈呢？我们来看第一个图 ，mengidai。Kita boleh membantu ibu dengan mengidai pakaian di ampayan. Ampayan 的意思呢，就是这个图中的这个晾衣的地方，我们就叫 ampayan. Mari kita lihat gambar yang kedua, mengangkat. Selepas pakaian kering, kita hendaklah mengangkatnya ke dalam rumah. 衣服干了之后，我们就必须把它拿进屋子里。Mari kita lihat gambar yang ketiga, melipat, 折叠。Kemudian, kita patutlah melipat pakaian tersebut. 最后，我们来看这个图 ，menyimpan, 收。Selepas itu, kita memasukkan pakaian tersebut ke dalam almari. 同学们，我们大家一起来说一说。Kita boleh membantu ibu dengan mengidai pakaian di ampayan. Selepas pakaian kering, kita hendaklah mengangkatnya ke dalam rumah. Kemudian, kita patutlah melipat pakaian tersebut. Selepas itu, kita memasukkan pakaian tersebut ke dalam almari. 同学们，当你把答案抄进buku latihan的时候，记得要空行。Mari kita lihat gambar yang kedua. Bantu ibu di dapur. 在厨房里帮忙妈妈。Murid-murid, bagaimanakah kamu membantu ibu di dapur? Ya, kita boleh membantu ibu di dapur mencuci pinggan mangkuk, menghidangkan makanan, mengemas dapur. Apakah nilai murni yang diperoleh daripada gambar?同学们知道什么是尼莱姆尼吗？尼莱姆尼就是价值。同学们在厨房里面帮助妈妈洗碗、准备食物，还有收拾厨房，那么有什么价值呢？想一想。Ya, nilai murni yang diperoleh daripada gambar ialah kerajinan. Tahu tak apa itu kerajinan?Kerajinan 就是勤劳。Mulai-mulai, selepas siap latihan kamu, sila semak semula. Pastikan tiada kesalahan ejaan. Dan jangan lupa melangkau satu baris. 同学们，做完了你的练习之后，请你再检查一次，确保没有写错字。然后必须空行，过后请拍照，把
把功课 upload 去 Google Classroom。Mulai mulai, rajin berusaha tangga kejayaan. Tongxue men, 勤勉是成功之道。记得停课不停学，学习是为了你自己，在家里要加油哦。